So, hello guys, welcome back to my channel Relaunch. So, hari ni bila sekian reaction video pertama Relaunch, itu Relaunch main game Horror Hospital 3 Part 1. Video game yang Relaunch upload, kalian tak percaya ni nonton. Wah, The Orders. Show about The Orders Horror Hospital 3 Part 1. Betul. So, kita akan reaction saja. So, jangan lupa untuk like, subscribe, share untuk notification. Dan kita akan bakal reaction video we love, okay? So, untuk ada video terakhir ni, video reaction dah. Video terakhir. Ni bukan video terakhir ya, di Jumaat ni. Video terakhir. Ni reaction to video pertama dulu. Kita start. Nak tak lagu pun, guys. Ni reaction edit rosak, guys. Nah, guys, nampak orang banyak sangat dia punya tip gitu. Hello, assalamualaikum. Saya Milosh. Saya Hello, assalamualaikum. Saya Milosh. Ya Allah. Saya tak malu tengok ni. Dari tiga. Kau orang hospital, guys. Dalam mulut tak main, guys. Pilih jin, pilih jin yang lembut lain. Oh, buka sikit. Oh, buka sikit. Guys, tak ada apa yang boleh cakap, guys. Dulu suara Windows sampai perlahan. Kau rasa perlahan sikit. Hi, you will learn how to play in this episode. Get started. Use this tema sama senang. Okay. Tutorial. Okay. Baru kita pergi. Ini zaman-zaman peng tutorial moment. Dia pakai shotgun. Ambil peluru. So, tembak situ. Okay. Tembak. Dia kena tembak situ. Macam main FF. Store. Buat apa pergi store? Oh, tekan free untuk ni. Skip je. Kau ada main suara macam budak tak? Ah, tu suara ni. Naik motor, jalan-jalan. Naik motor, jalan-jalan. Ah! Ah! Kau menjerit macam tak jerit. Ini lah, jerit. Serius, memang waktu ni Milos memang dah pernah main dah. Tapi saja je nak jerit. Biarkan best lah, biarkan. Macam tak spoiler. Padahal Milos tahu dah masa-masa ni. Okay, sekarang sikit is well. Milos jerit. Okay, mana? Suara mana ni? Hari ni dapat masuk YouTube dulu. Ini dah ada. Ya. Ini gelap ya. Dapat apa-apa ni. Sorry ya, suara ni habis ni. Display. Milos. Kamu takut. Kau angin sakit. So kita suruh sini saya duduk rumah je. So I think the registration ini maybe I can find some cost. Tu ada pakcik. Lisa injured. I have to help her. Kau harus tolong Lisa. Pakcik. Pakcik. Pakcik baik tak pakcik? Pakcik baik tak pakcik? Pakcik. Pakcik. Satu. Shotgun. Satu. Shotgun. Dua. Dua. Kau sempat tembak pakcik ni. Kita siam nak tembak. Ah. Jika serius pergi tanda je. Jika serius dah berak lah. Kita peluru guys. Tu dia ada timer. Kau sampai kami bisa. Ah, Melissa.
Ah, Melissa. Kan kawin aku pun. Kawin aku jalan game. 9. Melissa. Melissa. Kecah je Lilas. Lilas. Dekat je ni dia dah berhenti dah. Lilas dah tak sambung dah main game. Kita dah takut. So dia dah berhenti kan. Seperti mau berhenti. I have to take motorcycle to continue the road. I need some stuff. I have to research. Research pula bandar town dulu. Town. Kok sikit. Pasal ni. Dah nak ni. Lilas, Lilas. Kau cekedak tu eh. Tu cepat tadi Lilas. Lilas dia lagi pakcik. Ush. Isi sampai kedua yang bersih lah. Dapat peluru guys. Boleh nak lompat pula. Dia rasa macam ada something kat bonet tu. Tapi dia rasa macam boleh start buka. Terlalu takut. Yelah, rumah dia. Wah, seram dah, seram. Oh, ada gambar bunian. Oh, ada gambar bunian. Ada gambar bunian. Seram, rumah dia macam lama-lama. Dia nak buka pintu ni memang. Ush, ya Allah. Dia kena bunyi, bunyi, bunyi suspense. Aduh, seram lah. Tolong Lilis terus berhenti eh, main game. Lilis macam dah mahu menyerah main game. Lilis nak main game pada depan ni je. Main game Roblox tu. Lilis terlalu takut main game horror. Lilis bukan yang seperti ni. Oh, ada zombie guys. Zombie tak pakai baju. Mati saja kau. Lilis menurut Lilis senyap sangat. Lilis sini mula takut sangat dengan. Terus nak buka laki tu memang seram gila. Izzak. Memang seram gila kalau Lilis nak buka-buka laki laki gitu. Seram gila. Kita tahu. Bunyi yang keluar. Itulah kan kalau aku main game ni. Sebab aku dengar suara adik aku nyanyi. Memang seram tu. Lepas macam gila. Hantu kan budak itu. Bila takut nak buka pintu tu. So, dia sesuai atas dulu. Bila sepintu tu macam dah terletak, dia sepintu tak nak buka je. Bila masuk pintu. Bila sepintu. Bila takut banget. Bila macam tak jump scare. Semasa pelik. Patung ke diri betul ni. Aku takut ni mas. Yang dia baru. Bilash, bilash. Kita berani. Kita lebih berani. Dengar tu. Kita ingin lelaki. Jangan takut. Jangan takut. Kau cakap jangan takut. Bilash, cakap kat atas tu kau tak nak buka. Dua. Nampak apa tu saya tak takut. Tapi kau tak buka pintu atas tu Lilas. Sekarang Lilas masa tengah main ni. Dengan situasi ni dia semacam nak survive je. Dia duduk je kat rumah biru ni. Sebab aku nampak rumah biru pada zaman. Kejap. Kenapa macam ada something-something putih kat atas tu. Kat atas tu kunti ke. Guys, kau try main game ni guys. Memang seram guys. Kau try main game ni. So, berapa minit lagi? Tak habis lah. So, saya katakan jangan lupa untuk like, subscribe, share, tekan notification. Kalau korang suka video ni pun korang subscribe dia. And turn on notification saja. Jangan banyak sungai lu. So, bye-bye. Kita lupa datang. Bye-bye guys. Esok guys, video separuh akhir. Esok kita akan buat pengumuman kot dekat TikTok. Stay tuned. Bye-bye.
tahu.